Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat datang uh, ke program podcast murah buku sebuah program berbincang santai tapi bermakna di mana kita akan mengupas karya-karya yang menarik yang membentuk cara hidup kita, cara kita bekerja dan cara kita berfikir. Okay dan untuk episod kali ini uh, kita akan mengupas dan menyelami uh, buku yang memberi inspirasi kepada pembacanya dan uh, buku yang dimaksudkan adalah buku nukilan. Uh, Sir Ken Robinson dan uh, Kate Robinson yang bertajuk "Imagining If, Creating a Future for Us All" dan uh, buku ini adalah sebuah karya yang membayangkan uh, tentang uh, membayangkan semula berkenaan dengan uh, masa depan pendidikan kreativiti dan juga potensi individu dan bersama saya untuk mengupas uh, buku pada hari ini uh, adalah uh, Puan Rabiatul Adawiyah Hanim Muhammad Rusli uh, Timbalan Ketua Pustakawan Perpustakaan Sultan Nurul Zahirah. Selamat datang Puan Hanim. Okay, kasih uh, Sebelum saya meneruskan kepada sesi keupasan, uh, suka saya ingin uh, maklumkan kepada pengguna-pengguna di Facebook sekiranya ada pertanyaan, ada komen, ada perkongsian yang ingin diajukan, tuan-tuan uh, dan puan-puan bolehlah menulis uh, komen tersebut di ruangan uh, komen yang disediakan uh, di platform Facebook. Okey, Puan Hanim, uh, ya. untuk kita mulakan, ya. hmm. um, boleh Puan Hanim kongsikan secara ringkas perkenaan uh, buku ini, kandungan buku ini, mesej utama buku ini dan kenapa buku ini dipilih untuk dikupas pada hari ini. Silakan ya. Puan Hanim. Baik. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua para hadirin yang turut bersama pagi-pagi ini hadir di dalam uh, talian. ya. Okey terima kasih uh, terlebih dahulu saya ucapkan kepada puan Jihas selaku moderator saya pada pagi ini uh, di atas uh, sisi perkenalan uh, dan juga soalan yang telah diajukan sebentar tadi. Okey uh, balik kepada buku ini uh, yang yang mana diberi tajuk Imagine If creating a future for us all yang ditulis oleh mendiang Sir Ken Robinson dan anaknya iaitu Kate Robinson. Okey, yang merupakan uh, ini ada buku ini merupakan karya terakhir beliau. Okey, okay. yang diterbitkan pada tahun 2022. Okay. ah, ya, baru tiga tahun berlalu lah. Ya betul. Dan uh, buku ini mengandungi 103 muka surat uh -huh. dan uh, di dalamnya terdapat 8 topik. Okey. Jadi buku ini uh, dia merangkumi uh, pandangan dan harapan tentang masa depan. Ya, Puan Jeha, uh, yang mana uh, selain, selain paling itu intipati buku ini berkisah tentang kemanusiaan dan juga potensi individu. Okey. Jadi buku ini dia ditulis dengan nada yang reflektif dan inspiratif yang mana boleh membawa kita selaku membaca ini untuk merenung tentang bagaimana kehidupan kita akan menjadi lebih baik di masa akan datang. Hmm. Okey. Jadi... Um, bila kita membayangkan dan kita dapat mencipta masa depan kita ini secara kolektif. Okey, saya rasa ini menjawablah soalan puan Jihar sebentar tadi, mengapa buku ini dipilih Ah, okey. Dan untuk makluman puan Jihas dan juga a uh, uh, tontonan hadapuan di dalam talian, untuk sesi pada pagi ini uh, hajat saya ialah untuk fokus kepada salah satu inti utama buku ini iaitu potensi individu. Okay, jadi saya akan kongsikanlah poin-poin yang, yang terdapat, terdapat daripada buku inilah. Mm. Okey, okay. yang pertama, okey, setiap individu tu ada yang unik dan berbakat. Okey, uh, menurut penulis ini, dia menegaskan bahawa setiap manusia kita ini mempunyai uh, bakat yang semula jadi dan kebolehan uh, yang unik uh, dan uh, potensi ini wujud dalam pelbagai bentuk dan bukan hanya uh, terikat kepada latar belakang akademik sahaja. Okey, okay. saya, saya beri contoh ya Puan Jihah contoh, uh, staff A. Okay, staff E Kita ni, uh, contoh staff A ni di, di, di sesuatu organisasi ataupun jabatan tu, uh, dia ada uh, uh, tugasan dia tersendiri lah. Contoh tugas apa tak bilalah lah saya, bagi katakan. Okay, okay contoh. Tapi dalam masa yang sama, beliau ni uh, mempunyai minat uh, di dalam uh, reka bentuk dan grafik. Ah, jadi di sini kalau maksudnya di situ ada keunikan beliau sebenarnya dan, dan ada bakat yang terpendam, ada potensi dia lah. Ya, ada potensi untuk beliau menyelah. Jadi hmm. ah, bila diberi peluang, why not beliau mungkin okay. kita tak mustahil akan menonjol di masa akan datang. Hmm. Ah, ha, okay. okay, okay. So yang kedua uh, creativity, creativity sebagai asas kepada potensi individu. Okay, Kreativiti ini dia uh, bila kita kata asas maksudnya teraslah kepada perkembangan diri yang mana ia uh, bukan sahaja uh, ada pada golongan yang berjiwa seni. Okay. okay. Dia boleh jadi macam kita Puan Jihar oh. uh, untuk yang berlatar belakang social science okay. okay dan juga uh, yang berlatar belakangkan uh, sains ataupun teknologi. Hmm. Okay. Jadi kreativiti ini untuk pada dunia sekarang yang makin mencabar ini Okay, Puan Jihar, Uh, maksudnya seseorang staf tu bukan saja uh, perlu ada uh, bersandarkan kepada pengalaman hmm. ataupun skill semata-mata jadi dia perlu diterapkan juga nilai kreativiti supaya kita dapat lebih maju ke hadapan hmm. add, add, edit value edit yeah. value kepada uh, staf lah betul betul okey okay. okay. jadi uh, saya bagi contoh situasilah hmm. bagi poin kedua ni uh, di mana uh, dalam tugasan harian kita ataupun aktiviti seharian kita kan contohnya kita laksanakan satu kursus ataupun bengkel okey dalaman ha biasalah rutin uh, kita nak memudahkan ada proses satu proses yang kita buat uh, contohnya QR code QR code nampak simple tapi ia memberi manfaat yang sangat a uh, uh, besarlah kepada uh, peserta itu sendiri uh -huh. kepada organizer juga Ha okay. jadi dia memberi manfaat kepada uh, keseluruhan uh, yang terlibat. Okey. Okay. Dan seterusnya, uh, poin seterusnya ialah keperluan persekitaran ha, yang menyuburkan potensi. Okey. Potensi ini dapat dikembangkan jika ada persekitaran yang baik yang menyokong. Persekitaran uh -huh. yang baik itu siapa? Uh -huh. Okey. Uh, apa tu? Pengurusan rakan sekerja. Ah ha, uh -huh. ini semua adalah Uh, atau oh, sistem ataupun uh, support sistem yang penting lah untuk menyokong uh, ataupun potensi bagi individu tersebut. Okey, contoh saya beri di sini untuk poin ini. Contohnya staff, so, -selur staff yang baru lah, yang baru. Okey, tiba-tiba staff ni kita bagi satu tas dalam PTD tersebut hmm. untuk mengajukan uh, bengkel kos contohnya. Okey, okey. Uh, pada pertama kali mungkin staff tu berasa agak gugup ataupun rasa Janggal yang kau lakukan sebab, sebab pertama kali maklumlah kan. Nervous. ya betul lovers oh. okay. ah, tapi uh, mungkinlah ada ruang-ruang um, ataupun perkara-perkara uh, yang tidak, tidak mencapai tahap yang paling maksimum tapi pada masa akan datang jika diberi peluang daripada pihak pengurusan sendiri dan juga daripada sokongan rakan-rakan sekeliling tak mustahil mm. dia akan perform lebih better mm. lebih baik mm. masa akan datang Kedemang. Maksudnya, macam apa ni bila diberikan peluang tu kalau ada salah dia akan buat untuk jadi lebih baik. Ya betul. Belajar daripada pengalaman dan ya, dan kesilapan dia yang lalu lah. Hmm. Okey. So seterusnya, okey. Uh, kuasa imajinasi. Ha ah, daripada tajuk buku tadi pun dia kata imagine if. Okey. So kuasa imajinasi ni dia adalah kunci untuk kita melihat sesuatu perkara yang baru dalam diri kita sendiri dan juga dunia sekeliling kita. Okey, yang, yang mana yang ini, ini dia dapat mendorong kepada inovasi, perubahan dan tindakan kita. Okey, contohlah aa, saya bagi. Contoh kena ada e-book kena ada dia. <laughs> Okey, kita tengok ya. Um macam perpustakaanlah kalau kita tengok perpustakaan rutin sebelum ni orang tahu perpustakaan tempat apa, pinjam-pinjam pulang. Betul, pinjam pulang. Tempat ya. macam sekadar memberi wujukan ataupun reference aa, kan kepada pengguna. Tetapi Uh, siapa sangka sekarang ni pusat kita jadi satu salah satu one stop center yang mendapat mm -hmm. uh, kata um, uh, sambutan yang sangat tinggi daripada mm -hmm. uh, kalangan pengguna kita tu student kan mm -hmm. so kita dah ada maker space ataupun maker room kita dah ada game room tu memang top rated lah uh, yang dapat sambutan paling tinggi kan mm -hmm. uh, dalam kalangan pengguna kita Okey, uh, so mungkin imajinasi ni mungkin akan datang What's next? apa yang kita nak gambarkan apa yang apa yang kita plan untuk live kita akan datang. Ah, hmm. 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 jadi kat hmm. situ saya tinggalkanlah untuk menjadi tanya ataupun hmm. kita boleh fikirkan bersamalah. Hmm. kita imagine hmm. lah sama-sama yes. yes. Yeah. Betul. Okey. Okay. Terima okay. kasih Puan Hanim. Yeah. Uh, sangat menarik bila dipikirkan uh, bahawa uh, potensi individu tu bukannya daripada kejayaan daripada akademik saja maksudnya apa yang tertera di sijil itu bukan menentukan potensi sebenar individu uh, individu tersebutlah tapi bagaimana uh, pembentukan uh, apa ni persekitaran dan support menyumbang kepada pembentukan potensi individu jadi um, bila kata, bila berceritalah berkenaan dengan buku ini yang mengutarakan aspek pembentukan potensi diri individu jadi bagaimana Bagaimana isi kandungan ataupun bagaimana uh, Puan hari merasa penulis uh, me mengolah okay, mengolah kandungannya uh, agar buku ini dapat membantu kita menjadi individu yang ialah boleh membayangkan potensi di masa ke depan untuk membina masa depan yang lebih baik okey buku ini uh, dia dia membantu kita sebagai uh, membantu kita sebenarnya lah sebagai individu kita membayangkan Okey kita membina untuk membina masa depan kita yang lebih baiklah. Jadi sebenarnya buku ini dia mengajak kita untuk kita mengenal pasti uh, dan menghargai potensi diri kita sendiri. Yang mana kemudian mana kita akan gunakan, kita akan praktikkan dan ia akan memberi uh, sumbangan yang positif kepada masyarakat sekeliling kita. Hmm. Okey. Um kalau yang saya boleh kongsikan di sini yang pertama iaitu percaya pada keunikan dirilah. Okey, mana dalam buku ini dia mengingatkan kita bahawa setiap kita ni ada bakat kita tersendiri. Jadi, ia boleh dimanfaatkan dalam pelbagai cara. Ah, ha, ya, mana bukan saja dalam akademik tetapi dalam tugasan seharian kita. Ah, ha, hmm. okay. Dan seterusnya, um, okay, seterusnya buku ini, uh, dia, dia dia ada kongsikanlah uh, kita perlu berani mencabar daripada kebiasaan. Okey. Uh, penulis ini iaitu Sir Ken Robinson ni, tadi ha? dia mengajak kita supaya tidak terikat dalam uh, dengan sistem ataupun cara kerja yang lama ataupun ya, mengikut rutin harian tu lah. ya ya ha. ataupun mengikut tradisi puan jihad ha. okey jadi uh, maksudnya kita perlu cubalah sesuatu yang baru ah ha. uh, untuk adakan kelainan dalam pekerjaan kita Itu ha. hmm. yang tadi uh, dia relate dengan kreativiti tadi tu ha. Ah, okay. So seterusnya kita memanfaatkan kuasa imajinasi yang mana buku ini dia mengajar kita untuk membayangkan masa depan kita dengan lebih baik. Ah, mana kita kita akan bertanya lah kita perlu bertanya kepada diri kita sendiri. Okay, bagaimana kita nak nak lakukan sesuatu kerja itu dengan lebih kreatif? Macam mana aku nak laksanakan ke kerja aku dengan lebih baik? Hmm. Ah, yang mana bukan saja kita dapat menyelesaikan tugasan kita tetapi orang lain persekitaran kita dapat manfaat daripadanya dapat membantu orang lain juga. Betul. Okey. Okay. Jadi uh, daripada segala segala rutin saja, kita digalakkan untuk berfikir lebih jauh dan mengambil tindakan kecil ke arah perubahan yang lebih besar. Okey. Seterusnya uh, saya saya ingin refer juga lah kepada yang poin saya dah sebutkan tadi memupuk persekitaran yang menyokong potensi. Okey. Yang mana ini mengingatkan kita bahawa uh, kita bukan saja membangunkan diri tapi kita juga eh uh, berperanan membina persekitaran kerja hmm. atau komuniti yang memjubkan potensi hmm. orang lain. Ah, itu sahaja. Okey, maksudnya banyaklah aspek hmm. yang orang kata membentuk kepada uh, potensi hmm. diri ini. Ya. Yeah. Dan uh, daripada poin-poin itu, saya saya lah macam hmm. kita ni kebanyakan kita ni mungkin lupa yang setiap individu itu berbeza dan seposti ataupun sepatutnya kita sama-sama lah sama-sama meraihkan ataupun fleksibel dengan uh, perbezaan itu uh, dan kreativiti pun dia mungkin orang ni kreatif bahagian light, like, bahagian warna yang ni kreatif bahagian uh, kata ialah macam-macam lah ha, tu kan. Betul. Hmm. Okay, uh, jadi daripada buku ni juga ada tak contoh pendekatan atau inisiatif yang Puan, Puan Hani boleh kongsikan Uh, dalam pembentukan potensi yang selari dengan buku Imagine If ni. Okey. Soalan yang sangat baik puan Jihad. Hmm. Memang terdapat banyak contoh sebenarnya tapi saya akan kongsikan beberapa lah uh, hmm. yang utama yang saya dapat daripada buku ini hmm. iaitu pendekatan ataupun SDT yang dapat membentuk potensi kita eh. Okey. So hmm. yang pertama, okey, ruang inovasi. Hmm. Ha, ini contoh praktis yang kita buat sekaranglah di PSNZ. Okay. Ruang inovasi berdiri okay. dengan apa untuk puan Cihar? Kalau puan Jihad boleh Situ kita kita ada maker room lah ah, ha. maker room game room. Jadi kita di BSNJ ini ni kita sediakan ruang sedemikian untuk mm -hmm. uh, uh, kita jemput warga kita untuk mencuba dan menghasilkan sesuatu yang baru. Ha. Uh, yang mana yang ni kita takkan simply judge okey uh, produk yang dihasilkan tu Atas kreativiti dia sendiri. Apa yang uh, jadi itulah kreativiti. Ya yeah, betul. Uh. Jadi mereka ni uh, warga ataupun rakan-rakan kita yang datang mencuba ni mereka bebas untuk mereka, mencuba. Mereka mereka cipta sesuatu yang, yang baru mengikut kreativiti mereka masing-masing. Ah, jadi itu dia sebab kita sediakan uh, yang tadi untuk maker space ataupun maker room tu kita sediakan 3D printer. Mm -hmm. Dan untuk uh, di game room pula kita ada PS4, mm -hmm. tak ada PS5 dan sebagainya lah yang mana ini juga menyokong kepada proses PNP ataupun pengajaran dan pembelajaranlah PNT mm -hmm. ni. Okey, seterusnya yang kedua, okey, sesi perkongsian ataupun a uh, community amalan eh uh, yang disebut community of practice ya. Yeah. Hmm. Yang mana sesi ini uh, kita mengadakan perkongsian idea pengalaman dan, dan juga kemahiran ya, yang mana ia mewujudkan budaya kolaborasi. Mm -hmm. Okey kolaborasi dan pembelajaran bersama lah yang mana ini seterusnya akan mewujudkan potensi diri rakan sekerja dan komuniti sekitar. Mm -hmm. Okey ya ini pun contoh terdekat dengan kita lah pun ada yang, yang kita praktikkan sekarang di PSNZ kan pun jeha. Yeah. Kan? Yeah. Okey so kita ada ESR okey ajarnya dijalankan on section pun jeha yeah. sendiri ha, dan juga di di section, -section lain pun kita ada menganjurkan sesi COP ni, ataupun Community of Practice ni. Okay. Knowledge transfer lah pemindahan ilmu. Ya, yeah, betul. betul. Ah okay. Hmm. Uh, dan inisiatif seterusnya ialah uh, program pembangunan staff fleksibel ataupun contoh khusus yang uh, you secara terbuka ataupun minggu kredensial. Okey, uh, contoh sekarang ni, uh, kalau tuan-tuan dan perempuan, uh, biasa dengar kita ada MOOC. MOOC, MOOC iaitu MOOC ah, ataupun Massive Open Online Course hmm. yang mana kursus ini di offer secara dalam talian lah. Kursus-kursus hmm. yang -kursus di offer secara talian ni adalah kursus-kursus yang berbeza yang mana kita selaku individu ni kita uh, staff sendirilah sebagai staff kita hmm. latar belakang kita berbeza tapi kita boleh boleh uh, untuk mohon uh, attend kursus yang ditawarkan uh, dengan tujuan untuk meningkatkan kepelbagaian dalam kemahiran kita hmm. yang sedia ada hmm. dan juga ini kamu tingkatkan potensi kita pada masa akan datang. Okey, ah. maksudnya kita uh, walaupun kita belajar dan bekerja dalam perpustakaan, yeah. kalau kita uh, daftar khusus mm. yang kata additional knowledge ni yeah. dia memang sangat membantu lah kan Betul. dalam uh, kata memantapkan lagi kemahiran kita. Okey. Mm. Okey, uh, okay. kita sebenarnya um, apa ni? Banyak lagi sebenarnya kita nak nak kupas berkenaan buku ni. Jadi uh, kepada penonton yang uh, berada di talian uh, Facebook kita, uh, sekiranya ada apa-apa yang ingin diajukan, nak komen, uh, bolehlah uh, tuliskan di ruangan komen uh, live kita. Dan uh, saya akan baca uh, sekiranya berkesempatan nanti. Okey, Puan Nick, kita sambung lagi. Ya, boleh-boleh. Okay, um, buku macam tadi uh, pandangan disebut dengan peranan komuniti dan dalam buku ini pun dia ada menyentuh kepentingan uh, komuniti itu sendiri dalam membentuk potensi diri. Hmm. Jadi uh, apa pandangan pahami berkenaan perkara ini? Okay, untuk peranan komuniti ini, ia boleh uh, berlaku dalam pelbagai bentuk lah. Okay, so yang pertama, okay, uh, menyediakan persekitaran yang menyokong ataupun support system. Okay, dia komuniti ini kita perlu faham pada terma komuniti. Komuniti itu ialah Siapa? Siapa? siapa siapa? Okay, komuniti itu contoh kita ambil uh, kalau kita, kita di tempat, tempat kerja, kerja kita ni komuniti kita adalah rakan sekerja mm -hmm. dan mm -hmm. juga persekitaran maksudnya berkesan lah. Ya, betul. Ha -ha. Jadi komuniti yang ha. baik ia akan memberi uh, uh, ataupun, menyokong ataupun menyokong untuk individu itu belajar, mencuba dan, dan berkembang. Mm hmm. Okey. Jadi kita kita contoh, kita bagi contohlah di sini. Kalau kita katakan uh, untuk uh, support system ni contoh, kalau kita ambil contoh di perpustakaan ataupun mana-mana PTJ lah, kita akan menganjurkan bengki secara dalaman. Hmm. Yang mana uh, ini uh, a bengki ataupun kursus secara dalaman tu kita offer secara terbuka. Uh, jadi mana-mana staff uh, uh, grade yang berbeza, kita okay, hmm, dapat, join. ha, hmm. dapat, dapat join. Ha, uh, dapat join Uh, khusus dan mereka yang kita laksanakan tadi. Hmm. Okey, okay, yang kedua, kedua peranan komun komuniti itu dia menjadi cermin ataupun pendorong. Hmm. Ah, ha, yang hmm. mana komuniti ini dia, dia, akan membantu, dia akan membantu, dia akan melihat, melihat kekuatan dan kelemahan uh, melalui maklum balas, kalakkan dan tujuh ajar. Okey, hubungan okay. dalam komuniti ni penting pun Ha. Okey, dia sebagai untuk motivate kita lah. Ha, motivate kita untuk menilai diri kita dan kita akan, akan boleh terus maju dan tambah baik di masa akan datang. Okey, ni okay. saya, saya bagi contoh, contoh juga. jugalah. Okey, contohnya, contohnya macam rakan sejawat. Ha, Okey, rakan sejawat kita, kita dia berkongsi kejayaan dalam perasaan, perasaan sesuatu projek. Okey, maksudnya okay. Uh, uh, apa projek yang dilaksanakan, tu, laksana tu laksana yang dilaksanakan tu boleh dapat memberi inspirasi kepada staff lain. untuk mencuba mencuba sesuatu lah yang di luar daripada zon selesa dia. luar daripada apa tu, laksana tu, laksana tu, laksana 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 tu Rutin harian dia lah Tugasan harian Betul ah. Okay Dan last but not least Puan untuk soalan lain ni hmm. Okay uh, Peranan komuniti ni juga Dia dapat menghapuskan halangan lah Yang mana Komuniti ni Dia dapat uh, Membantu Menentang budaya Ataupun sistem Yang membantukan potensi Uh, contohnya uh, ketidak sama rataan pendekatan yang kaku Ataupun statik lah, okay? Hmm. Jadi bersama sama komuniti ini dia boleh memperjuangkan uh, kepada perubahan yang lebih positif, okay? So kalau kalau ikut konsep buku ini komuniti mm -hmm. ini adalah uh, yang terdekat dengan kita lah, betul. termasuk betul. juga dengan yang di rumah, betul. Ah, okay, dan <laughs> saya rasa uh, kita kita pun, pun dah tahu Ataupun dah, dah, dah mula dah kata dapat, dapat input lah berkenaan dengan Uh, sokongan daripada komuniti ni mm -hmm. dia adalah orang kata lah kunci untuk membuka potensi diri kita tu sebab daripada maklum balas komen-komen mm -hmm. diberikan uh, dan tunjuk ajar yang uh, diberikan kepada kita mm -hmm. dia secara tidak langsung uh, secara langsung dan mungkin secara tidak langsung dia membentuk kepada uh, pembentukan potensi individu mm -hmm. tersebut mm -hmm. okey Um, kita sekarang ni uh, kalau tengok jam ada lebih kurang dalam 9 minit lagi a yeah, uh, sebelum kita berakhir yeah. um, jadi erm um, yalah kalau kalau kita nak bayangkan uh, jika kita benar-benar uh, membayangkan masa depan yang uh, yang mungkin kata yang cuba kita bentuk ni mm -hmm. uh, bagaimana okay? bagaimana masa depan yang mungkin kita akan impikan satu hari nanti okey so jika betul-betul kita ingin melaksanakanlah uh, visi daripada yang tergandung daripada buku ini mm -hmm. sebenarnya kita mampu untuk memilih semua masa depan yang lebih positif mm -hmm. ya yang lebih maju okay? jadi yang, yang pertama uh, pada pandangan saya lah okay, setiap individu ni perlu dihargai kerana kerana apa balik kepada poin saya yang sebelum ini iaitu keunikan dan potensi pada diri dia mm -hmm. ha jadi tiada lagi Orang kata persekeliling kita ni yang menilai kejayaan berdasarkan penilaian atas kertas. Okey, okay, bermaksudnya berdasarkan latar belakang akademik ataupun pada uh, setelah jawatan. Mm. Okay, jadi semua orang so, tidak kira siapa saja jawatan, jawatan kita, kita ni, hmm. um, kita perlu diberi peluang untuk hmm. mengasah bakat kita Okey, hmm. dalam apa juga bidang. Ah, ha, okey. So, so yang kedua, jika kita nak uh, nak laksanakan daripada visi buku inilah yang kedua, hmm. sistem pekerjaan hmm. yang fleksibel ataupun uh, uh, lebih kreatif dan inklusif. Okey. Okey, dekat situ ada tiga poin fleksibel, kreatif dan inklusif. Maksudnya okay. pendidikan ataupun organisasi akan membuka ruang kepada pendekatan yang lebih berbeza ataupun inovatif. Hmm. Okey. Jadi, uh, seseorang individu tu dia mempunyai peluang untuk mencuba, okey, okay. dan belajar um, Pelacak tu dikira sebagai, sebagai satu pengiktirafan lah untuk sebagian daripada, daripada orang kata proses perkembangan, perkembangan bukan diri bukan sesuatu, sesuatu yang sangat orang kata uh, tidak membanggakan lah. Hmm. Okay. So uh, uh, yang terakhir hmm. untuk soalan ini, komuniti yang menyokong dan membina. Okay. Um, Komuniti tempat, tempat kerja akan, akan mendapat tempat, tempat yang selamat. Okey, dia akan merasa selamat, selesa, okey, okay, untuk berkongsi idea, saling membimbing hmm. dan bekerjasama. Yang mana ini dapat membangunkan, membangunkan potensi secara bersama. Okey. Hmm. Jadi hmm. tidak adalah budaya kalau kita pernah kita biasa hmm. dah selesa dengan terma ini iaitu budaya toksik. Diskriminasi hmm. hmm. ataupun ketidaksamarataan kerana komuniti hmm. sentiasa hmm. berusaha hmm. untuk mewujudkan ekosistem yang lebih baik yang suportif. Yes, yes, betul. betul. Hmm. Ah. Okay. Berdasarkan poin-poin yang, poin yang Puan Hanim bagi tadi, visi mm. visi yang di, diulas ataupun diolah dalam buku ini mm. sangat memberi inspirasi lah kepada kita dan saya percaya Uh, perubahan itu bermula daripada kita Ya yeah, betul uh, Bermula daripada kita mm -hmm. uh, sah, Tak kira lah kita ni pustakawan, ke uh, staf sokongan ke Pelajar, guru, pendidik, pembuat dasar yeah. Dan mungkin yang berada di rumah Suri-suri -suruh rumah, suruh-suruh rumah uh, Yang berada di rumah untuk support uh, Pembentukan potensi kita tu Ya yeah. Okey um, Kita ada, masih ada masa sikit lagi Okey uh, okay, Kalau Kalau ni lah kalau macam kata sebelum kita ni, ini, mm -hmm. uh, ada tak pesanan terakhir daripada uh, Puan Hanim mm -hmm. uh, kepada penonton kita yang mungkin uh, terdiri daripada kalangan pendidik terutamanya yang nampak potensi daripada kalangan anak-anak ataupun atau pelajar ataupun sesiapalah yang nak mencorakkan masa depan mereka untuk menjadi yang lebih baik. Okey eh uh, tuan-tuan dan perempuan okey sedikit pesananlah daripada saya uh, dan pesanan ini saya tunjukkan jugalah kepada diri saya lah. okey. Uh, kita ni kita semua tidak kira siapa diri kita ni, uh, pendidik sama ada kita sebagai pendidik, sebagai pelajar, sebagai kita sebagai pustakawan, penjaga, ha. ah uh, staf sokongan atau sesiapa sahaja, okey. Kita semua ni masing-masing mempunyai peranan yang penting, okey, untuk mencorak masa depan kita. Jadi, um Jangan sesekalilah kita memandang rendah kepada potensi diri yang ada pada diri kita masing-masing ini. Hmm. Dan juga pada orang, -orang sekeliling kita. Jadi kita mulakan satu, satu langkah yang kecil. Hmm. Iaitu ada tiga perkara utama. Langkah kecil itu, berani membayangkan. Berani mencuba. Hmm. Dan setiasa menyokong di atas satu sama lain. Okay, InsyaAllah masa depan yang lebih baik bukanlah sekadar angan-angan. Hmm. Dan ia bermula dengan tindakan kita pada hari ini. InsyaAllah. Okay, insya Okey, saya rasa dengan oh, kata pesanan terakhir bahan ini, itu jelaslah, hmm. jelas kepada kita semua yang mana uh, potensi diri atau pembentukan uh, individu ini hmm. dia tidak tertakluk kepada apa yang ada. Yeah. Uh, dia adalah satu yang kita boleh cari yeah. dalam diri kita, uh, keluarkan, uh, cuba yalah membayangkan mungkin kita jadi seseorang di kemudian hari. Yeah, Okey. Um, dan saya rasa juga dengan uh, potensi diri ini um, dia macam kita tak bergerak seorang kita akan bergerak bersama-sama tak kira lah dengan rakan sekerja dengan staff kita dengan family kita kita akan bergerak seiring untuk menjadi lebih baik di masa akan datang. Okey um, baiklah kita dah sampai ke penghujung kita kemuliaan sahaja. sejak saya sebenarnya <laughs> banyak sebenarnya kita nak olah daripada buku yeah. ni uh, tapi masa pun uh, kita tidak mengizinkan mm -hmm. kita jadi lebih kurang setengah jam saja mm -hmm. dan uh, sekali lagi terima kasih puan Hanim sekejap. atas uh, perkongsian yang bermakna dan saya rasa buku ni boleh dicarilah dekat uh, perpustakaan uh, dekat PSNZ saya tak pasti ada ketak, tetapi, uh, dekat tak. tapi dekat lain insyaallah ada mm -hmm. uh, dan Ya, bacalah. bacalah buku ini untuk kita dapat ilmu, sesuatu, belajar sesuatu yang Kita memberi inspirasi juga kepada kita nanti insyaAllah Untuk kita sama-sama membayangkan, membina masa depan yang lebih adil Lebih kreatif dan lebih berpotensi untuk kita semua Jadi sekali lagi, jangan lupa cari buku ini Dapatkan buku ini, cuba baca sendiri Dan kita belajarlah macam mana untuk kita memainkan peranan uh, kita untuk membina masa depan yang baik Jadi itu sahaja Puan Hanim, uh, sekian sahaja untuk episod pada hari ini uh, Sekali lagi terima kasih Puan Hanim atas kesudian. Puan, Puan Hanim menerima jemputan uh, Untuk sesi podcast yang kedua ini mm. Dan uh, sebelum saya undur diri, uh, saya mohon maaf sekiranya ada tersalah cakap Tersilap uh, bicara uh, Dan untuk itu, insyaAllah kita jumpa lagi akan, uh, di episod yang akan datang Untuk siri ketiga, okey um borak buku untuk minda yang lebih temporada. maju assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh